wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ahmad bin Naqib Al-Masri. Dan kita telah masuk kepada fasal berkenaan dengan riba. Dan insyaAllah pada hari ini kita akan sambung daripada situ. Dan pada pengajian kita yang lepas, kita sedang membicarakan tentang definisi riba. Selepas itu kita membicarakan beberapa misal yang telah disebutkan oleh penulis ini di sini. Jadi insya-Allah sebelum kita meneruskan kepada yang seterusnya, kita melakukan sedikit murajaah. Kita telah sampai kepada bahagian ini ya. Ini adalah bahagian penulis ini membicarakan tentang riba. Dan ada beberapa perkara yang disebutkan. Pertama sekali adalah berkenaan dengan emas dengan perak. Emas dan perak ini kita mengatakan ilahnya adalah mutlaqus samaniyah, iaitu kenapa emas dan perak ini ribawi, disebabkan ia digunakan bagi ukuran bagi harga barangan. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua adalah berkenaan dengan makanan. Al-mat'umat, seperti mana disebutkan oleh penulis. Mat'umat, dia berdasarkan kepada hadis Nabi SAW, kita ada apa yang dikenali sebagai makanan pokok, seperti beras, gandum, dan sebagainya. Ada barley. Selepas itu kita ada apa yang dimakan sebagai obat-obatan, seperti garam dan juga yang lainnya. Akhir sekali kita ada apa yang dimakan sebagai makanan. Jadi kita ada berapa perkara di sini. Apa yang dimakan sebagai buah-buahan, buah-buahan seperti apa, kurma dengan anggur. Jadi sekarang kita ada makanan, apa yang dimakan sebagai makanan pokok, apa yang dimakan sebagai obat-obatan, apa yang dimakan sebagai buah-buahan. Maka dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, semua jenis makanan yang dimakan adalah ribawi. Itu ceritanya. Dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, apa sahaja jenis makanan yang dimakan, maka dia adalah ribawi. Ribawi, yang ini maksudnya ada riba di dalamnya. Kalau kita melakukan penukaran sama jenis, diwajibkan tamasul, seperti mana kita mengatakan, yang ini timbangannya ataupun cupakannya mesti sama, ataupun bijiannya mesti sama. Kalau sekiranya ia dijual ini biji dengan biji. Begitu juga dengan semua yang jenis ini makanan. Jadi apa sahaja yang dimakan ada riba di dalamnya. Tamam? Ini kita mengatakan ribawi. Ribawi. Jadi illah bagi jenis-jenis makanan ini adalah at-ta'am. Seperti mana penulis ini mengatakan di sini. Jadi sekali lagi kita baca ibarat ini kitab Umdatus Salik supaya kita faham ini perkara ini dengan baik. Penulis ini beliau mengatakan la yahrumu riba illa fil mat'umat. Yani dia mengatakan tidak diharamkan yani riba, tidak ini wujudnya ini riba melainkan dalam mat'umat. Yani mat'umat seperti mana saya mengatakan adalah benda-benda yang dimakan. Ini adalah illah dalam mazhab Imam Syafi'i. Kita mengatakan apa saja yang dimakan adalah ribawi. Jangan salah faham ya. Bila saya mengatakan dalam makanan ada riba, jangan salah faham ya. Bukan maksud saya tiap-tiap kali kita makan riba, bukan. Maksud saya ribawi. Ribawi. Yani kalau kita ada beras, ini sebagai misal, kita mengatakan beras ada riba di dalamnya. Apa maksudnya? Maksudnya kalau kita melakukan penukaran beras dengan beras, kita harus berjaga-jaga. Sebab ada riba di dalamnya. Yakni kita tidak boleh tukar misalnya 1 kilo beras dengan 2 kilo beras. Riba. Ini yang kita maksudkan ada riba di dalamnya. Sebab dia adalah ribawi, maka bila kita melakukan penukaran mesti ada 3 syarat. Seperti mana saya mengatakan minggu lepas. 3 syarat. Pertama sekali dia mesti tamasul. Yakni timbangannya, kalau dia ditimbang, timbangannya mesti sama. 1 kilo dengan 1 kilo. Perkara yang kedua, taqabud. Yang qabd ini mesti berlaku dalam majlis jual beli. Mesti berlaku pemilikan di dalam yakni majlis. Perkara yang kedua adalah dia mesti hulul. Yakni tidak boleh dilambatkan. Transaksi itu tidak boleh dilambatkan. Maka mesti berlakukan qabd dalam majlis, dan majlis tersebut ini mesti spontan. Tidak boleh dilambatkan. Maka ini ada 3 syarat. 3 syarat bagi melakukan penukaran benda-benda ribawi
yang jenisnya sama. Tapi kalau jenisnya berbeza, seperti emas dengan perak sebagai misal, ataupun beras dengan gandum, 1 kilo gandum dengan 2 kilo beras sebagai misal, ini dibolehkan, tetapi dua syarat yang akhir mesti diwajibkan. Taqabud dengan hulul, iaitu di jual beli itu mesti ini dilakukan dalam majlis, mesti ada qabd. Perkara yang kedua adalah ia mesti spontan, tidak boleh dilambatkan. Kalau sekiranya ia adalah jenis yang berbeza, akan tetapi kedua-duanya adalah jenis yang ribawi dan ia bukan dibeli dengan wang, iaitu emas ataupun perak. Taib. Jadi ini kita mengatakan 3 syarat pada minggu yang lepas. Taib. Sekarang ini kita balik ini kepada apa yang penulis mengatakan wal illatu fi tahrimil mat'umat at-ta'm. Jadi barang siapa yang mengikuti pengajian ini, yang ada kitab ini bersama anda, underline, ini adalah illah sangat penting dalam mazhab Syafi'i. Dan antum mesti tulis ini di sana mazhab Syafi'i. Sekarang saya akan menerangkan mazhab Hanafi dengan mazhab Hanbali. Mazhab Hanafi dengan mazhab Hanbali berbeza dengan mazhab Syafi'i dalam illah. Mazhab Syafi'i illah dalam makanan adalah ta'am, seperti mana kita mengatakan. yakni apa sahaja yang dimakan sebagai makanan adalah ribawi. Ini adalah mazhab mana? Mazhab Syafi'i. Berbeza dengan mazhab Hanafi dengan mazhab Hanbali. Mazhab Hanafi dengan mazhab Hanbali, mereka mengatakan tidak begitu. Illahnya bukan ta'am, bukan yakni apa sahaja yang dimakan. Akan tetapi illahnya adalah tiap-tiap benda yang ditimbang ataupun yang dicupak, ia adalah ribawi. Maka apabila kita melakukan jual beli dengan sesuatu benda, kita menanyakan soalan, adakah benda ini dijual dengan timbangan ataupun cupakan? Kalau sekiranya ia dijual dengan timbangan, ada riba di dalamnya. Kalau ia dijual dengan cupakan, maka ada riba di dalamnya. Jadi ini adalah perbezaan di antara mazhab Syafi'i dengan mazhab Hanafi dengan Hanbali dalam isu illah dalam memahami ini tentang riba. Taib. Selepas itu penulis mengatakan wa fi tahrimi zahabi wal fiddati kaunuhuma qiyamal asya. Ini saya telah membicarakan minggu lepas. Ini juga perkara yang penting hari ini kita nak kena faham. Wang kertas yang kita ada pada hari ini dikiaskan kepada emas, kebiasaannya dikiaskan kepada emas. Sebahagian wang kertas dikiaskan ini kepada perak. Tetapi di sini kita mengatakan dia mengambil hukum emas dan perak. Wang kertas, walaupun dia bukan emas, walaupun dia bukan perak, tetapi ia dikiaskan berdasarkan kepada kias, maka ia ikut ini kepada hukum asalnya, iaitu dia adalah ribawi. Dia adalah ribawi. Cuma jenis berbeza di antara negeri dengan negeri. Dolar Singapura dengan ringgit Malaysia jenis yang berbeza. Maka kita boleh melakukan penukaran 1 dolar Singapura dengan 3 ringgit dari Malaysia. Ini adalah jenis yang berbeza berdasarkan dengan fatwa yakni ulama kita. Nah, dan ini adalah pendapat ataupun fatwa yang dipegang oleh kebanyakan hampir kesemua ulama berpegang kepada perkara ini zaman sekarang. Nah, sebab perkara ini tidak wujud pada zaman dahulu. Maka penulis juga membicarakan tentang illah. Kenapa emas dan perak ini dia adalah ribawi? Sebab dia adalah qiyamal asya. Mungkin ini pun kita nak kena underline. Qiyamal asya. Maksudnya adalah ukuran ini bagi harga. Maka beliau mengatakan faida bi'a mat'umun bi mat'umin min jinsihi. Kalau sekiranya jual beli dilakukan daripada jenis yang sama, iaitu seperti kaburin biburin, yakni seperti gandum dengan gandum, gandum dengan gandum. Ini adalah jenis yang sama. Maka diwajibkan 3 syarat. Pertama sekali mumasalah, dia mesti sama timbangannya. Kalau ia dijual dengan timbangan. Taqabud qabla tafarruq, sebelum mereka memisahkan badan daripada majlis akad, mesti ada qabd. Wal hulul, mesti spontan dalam majlis, tidak boleh dilambatkan. Wa in kana min ghairi jinsihi kaburin wa bisyairin ushtirita syartan. Tapi kalau jenisnya berbeza, seperti gandum dengan bali, diwajibkan 2 syarat. Al-hulul wa taqabud qabla tafarruq. Tidak diwajibkan tamasul, tidak diwajibkan persamaan, tetapi diwajibkan qabd dalam majlis dan juga spontan. Wajazat tafadul. Ini yang penulis mengatakan dibolehkan tafadul. Tafadul apa maksudnya? Berlebihan. Yakni 1 kilo gandum dengan 2 kilo bali. Baik, 2 kilo gandum dengan 1 kilo bali, ini ada tafadul. Yakni maksudnya ada berlebihan. Lebih 1 kilo.
Ini bukan riba sebab dia ada jenis yang berbeza. Baik, jadi ini adalah ulang kaji apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Baik, sekarang ini kita membicarakan kepada yang seterusnya. Penulis mengatakan wa in ba'a naqdan bi jinsihi ka dhahabin bi dhahabin ushtiratu syurutu salasan mutaqaddimah. Begitu juga penulis mengatakan kalau mas dengan mas, naqd, yakni besi yang digunakan sebagai wang. Kalau wang yang ini dijual beli seperti mas dengan mas. Mas ini dengan mas. Maka diwajibkan 3 syarat seperti yang kita sebutkan. Apakah 3 syarat? Tamasul, taqabud, hulul. 3 syarat. Mesti sama timbangannya. Kedua, mesti ada qabd dalam majlis. Yang ketiga, dia mesti dilakukan dengan spontan dalam majlis. Wa in ba'a bi ghairi jinsihi ka dhahabin bi fiddatin, kalau dia dijual dengan jenis yang berbeza seperti emas dengan perak, ushtirata syartan, perkara yang sama. Taqabud dengan hulul, 2 syarat. Kalau jenis berbeza, jenis yang sama, 3 syarat. Kita menambahkan tamasul, yakni mesti sama timbangan. Taib. Wajaza tafadul. Kenapa jaza tafadul? Kenapa tafadul dibolehkan? Sebab ialah 2 jenis yang berbeza. Emas dengan perak ini tak sama jenisnya. Wa in ba'a mat'uman binaqdin sahha mutlaqan. La ilaha illallah. Ini adalah perkara sangat penting sekali. Harap yang ini mereka kita dapat underline ini. Ini adalah perkara yang sangat-sangat penting sebab boleh berlaku kekeliruan kalau kita tidak faham ini perkara ini dengan baik. Apa sebabnya? Taib. Sekarang saya akan memberikan misal. Penulis sekarang mengatakan wa in ba'a mat'uman binaqdin. Sekarang kita beli makanan dengan naqd, iaitu dengan emas ataupun perak. Saya ada emas. Saya beli makanan, saya gunakan dinar ini, ataupun zaman sekarang kita gunakan dolar Singapura. Saya pergi kedai, saya beli beras. Adakah diwajibkan syarat-syarat ini? Tidak diwajibkan. Kalau saya membelikan makanan dengan wang, syarat ini tidak diwajibkan. Tidak diwajibkan tamasul, tidak diwajibkan taqabud, tidak diwajibkan hulul. Kenapa? Sebab saya membelinya dengan wang. Maka di sini kita nak kena faham. Beza saya membeli makanan, dengan saya beli makanan dengan wang. Jadi itu sebab kita mengatakan, kalau kita membeli makanan dengan wang, tidak diwajibkan tamasul, tidak diwajibkan taqabud, tidak diwajibkan hulul. Maka Masya Allah ini memudahkan kita dengan kemudahan yang sangat luar biasa. Taib. Jadi ini yang dimaksudkan oleh penulis. Wa in ba'a mat'uman binaqdin sahha mutlaqan. Maka kitab Umdatus Salik daripada kitab yang menerangkan ini dalam ibarah ini. Sebahagian kitab tidak membicarakan tentang perkara ini sebab penulis apabila dia menulis ini kitab ni mafhum ini, dia menyangkakan semua yang mempelajari kitab ini, yang mengajar sudah faham ini perkara ini. Tetapi dalam kitab Umdah ada perkara yang ini penulis dia menulisnya. Jadi dengan itu dapat ini kita memahaminya dengan lebih baik. Baik. Jadi kalau ada orang menanyakan kepada kita misalnya, adakah dibolehkan saya beli makanan, saya beli beras. Taib, ini adalah jenis yang berbeza. Emas dengan beras, jenis yang berbeza. Adakah diwajibkan taqabud dalam majlis dan hulul? Kita mengatakan tidak diwajibkan sebab ini kita membeli wang dengan makanan. Tapi berbeza kalau sekiranya kita beli emas dengan perak. Ini kita ada taqabud dengan hulul. Ataupun kita membeli makanan dengan makanan. Beras dengan gandum. Seperti mana penulis mengatakan tadi. Maka diwajibkan taqabud dengan hulul. Tapi kalau sekiranya saya membeli dengan menggunakan emas, saya membeli beras, maka ini tidak diwajibkan. Wa yu'tabaru tamasul fil mikyali bil kaili. Jadi sekarang penulis mengatakan bagaimana kita nak menentukan tamasul. Jadi beliau mengatakan lihat kepada benda yang kita beli. Adakah dia dibeli dengan timbangan ataupun cupakan ataupun dengan bijian. Kalau sekiranya dia dibeli dengan cupakan, maka kita mengambil iktibar cupakan. Misalnya ni kalau sesuatu buah misalnya ataupun makanan pada zaman Nabi SAW dijual beli dengan cupakan. Jadi kita mengambil iktibar 1 cupak dengan 1 cupak, 2 cupak dengan 2 cupak. Kita tidak boleh menggunakan timbangan. Kalau sekiranya saya menjual benda tersebut yang ditimbang dengan cupakan, 1 cupakan
dengan 1 kilo. Ini riba. Sebab saya telah berbeza apa? Dia punya cara, yakni menjual. Sebab ia menggunakan cupakan, maka saya hanya akan mendapat tahu tamasul bila saya menggunakan cupakan dan bukan timbangan. Jadi kita tidak boleh sembarang yakni menggunakan timbangan ataupun cupakan. Kita kena balik kepada zaman Nabi SAW. So, kalau kita nak melakukan jual beli, ikut yakni kepada jenis ini yang sama. Jadi di sini penulis mengatakan tamasul, lihat yakni kepada mikyal bil kail. Kalau ia ditimbang dengan cupakan, ia dijual dengan cupakan, maka wajib dengan cupakan. Wa fil mauzun bil wazn, sesuatu yang dijual dengan timbangan, maka kita mengambil i'tibar wazn. Sebagai misal beras. Beras ini dijual dengan timbangan. Jadi kita mengambil i'tibar timbangan, bukan cupakan. Bukan cupakan. Jadi bila kita nak jual beli beras dengan beras, tidak dibolehkan kita menggunakan cupakan. Sebab ia digunakan sebagai timbangan. Jadi kita mengambil i'tibar 1 kilo dengan 1 kilo. 2 kilo dengan 2 kilo. Ini yang dimaksudkan. Fala yasihu ratlu burin biratli burin idza kana yatafawatu bil kail. Jadi penulis ini mengatakan tidak sah yakni kita melakukan jual beli gandum yakni dengan gandum kalau sekiranya dengan kita menggunakan cupakan dia berbeza. Sebab gandum ini dijual yakni dengan cupakan. Gandum yakni dijual yakni dengan yakni cupakan. Jadi sekarang yakni penulis yakni mengatakan kalau sekiranya dijual yakni dengan cupakan, maka wajib yakni kita mengambil i'tibar cupakan. Sebab kalau kita mengambil i'tibar timbangan, dia boleh berlaku perbezaan yakni di dalam yakni timbangan, maka dia dapat kurangkan dalam cupakan. Nah, sekarang ini bagaimana kita nak faham ya? Sekarang ini kita lihat ada jenis gandum dia lebih berat daripada gandum yang lain. Kalau kita berdasarkan kepada cupakan dan kita timbang selepas itu, ada perbezaan dalam wazan. Tapi kalau cupakan yang ini dia sama. Cupakan yang ini dia adalah perkara yang sama. Jadi sesuatu perkara itu dia boleh berbeza dalam timbangan, tetapi dia boleh sama ini di dalam ini cupakan. Jadi kalau sesuatu itu dijual dengan cupakan, wajib kita meraihkan cupakan dan bukan timbangan sebab dia ada perbezaan. Wa yajuzul irdib bi irdib wa intafawatal wazn. Jadi dibolehkan kita jual yakni jenis yakni makanan ni irdib dengan irdib. Walaupun dia berbeza dalam wazan, sebab jenis benda ini dijual dengan cupakan. Tidak ada masalah. Walaupun kalau kita timbangnya dia ada berbeza, tetapi kita berdasarkan kepada cupakan. Wal muradu makana yuzanu aw yukalu fil Hijaz fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka sekarang penulis ini menerangkan kaedah. Bagaimana kita nak mengetahui sama ada sesuatu makanan itu ia berdasarkan kepada cupakan ataupun timbangan, maka dia mengatakan fil Hijaz. Dia mengatakan wal muradu makana yuzanu aw yukalu fil Hijaz. Kita mengambil iktibar sesuatu jenis makanan apa yang ditimbang ataupun cupakan berdasarkan kepada apa yang berlaku di Hijaz. Hijaz ini di mana ini? Hijaz Makkah dan Madinah. Fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan pada zaman sekarang. Tapi pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam kita menanyakan gandum timbangan ataupun cupakan. Korma dijual secara timbangan ataupun cupakan. Daripada situ kita dapat mengetahui. Dari situ kita dapat mengetahui sama ada suatu benda itu, makanan itu ataupun emas ataupun perak. Kita bila nak melakukan penukaran di antara jenis yang sama, adakah kita melakukan timbangan ataupun cupakan? Nah, kita balik kepada zaman Nabi SAW. Fa in juhila, tapi kadang-kadang kita tak tahu sama ada jenis makanan ini sama ada dijual timbangan ataupun cupakan pada zaman Nabi SAW. Sebab ada jenis makanan tidak dijual beli pada zaman Nabi SAW. Tidak ada riwayat. Seperti beras sebagai misal. Kita tidak ada riwayat yakni tentang timbangan yang beras. Adakah ia ditimbang ataupun cupakan? Di sini penulis mengatakan kalau kita tidak mengetahui ni haluhu a'tabira bi baladil bai'. Kita lihat kepada negeri yang kita berada di dalamnya yang melakukan jual beli beras. Adakah kebiasaan sesuatu negeri itu melakukan timbangan ataupun cupakan? Kita di Singapura, Malaysia, Thailand, ini adalah negeri yang kita makan beras ya. Kita menanyakan soalan ini. Beras dijual timbangan ataupun cupakan? Kebiasaannya daripada dulu hingga sekarang dia adalah timbangan. Dia adalah
timbangan. Maka kita mengambil iktibar timbangan. Maka kita mengatakan tidak dibolehkan kita jual 1 kilo beras dengan 2 kilo beras. 1 kilo beras dengan 2 kilo beras. Ini adalah riba. Wa in kana mimma la yuzan. Kalau sekiranya satu benda itu tidak ditimbang, wala yukal, dan juga tidak berdasarkan kepada cupakan dengan ikut kepada adat satu negeri. Wala jafafa lahu, dan juga ini tidak kita benda itu ada kekeringan. Kal qisai wa safarjal wal utruj, yakni seperti jenis-jenis ini sayuran ini yang disebutkan di sini seperti timun dan citrus, buah yakni citrus ini. Lam yasih bai'u ba'dihi bi ba'din, tidak dibolehkan kita melakukan jual beli dengan jenisnya kalau sekiranya kita tidak mengetahui sama ada benda ini ditimbang ataupun ini berdasarkan ini kepada yang dicupakan. Tidak dibolehkan kita melakukan jual beli ini dengan jenis buah-buah seperti ini. Maka untuk kita keluar daripada masalah ini adalah kita membelinya dengan menggunakan wang, seperti mana kita mengatakan sebelum ini. Falau ba'a buran bi burin jizafan lam yasihu fa in zahara min ba'du tasawihima kailan. Yani sekarang kalau sekiranya penulis ini mengatakan kalau sekiranya gandum ini dijual dengan yakni gandum dan kita tidak mengetahui yakni tentang persamaannya, maka tidak dibolehkan kita melakukan jual beli. Tidak dibolehkan yakni kita melakukan yakni jual beli. Sebab kalau kita tidak mengetahui adanya tamasul, maka di dalamnya ada riba. Jadi maksudnya di sini adalah kalau kita nak melakukan jual beli makanan dengan sama jenisnya, maka diwajibkan kita mengetahui wujudnya persamaan. Tapi kalau sekiranya kita tidak mengetahuinya, maka tidak sah. Seperti mana penulis ini mengatakan. Walaupun selepas itu, kita mendapat tahu yang ikut kepada cupakan seperti gandum ini, dia adalah timbangan yang sama, yang cupakan yang sama. Maka juga ini kita mengatakan tidak sah, sebab dalam keadaan kita melakukan jual beli, kita tidak mengetahui akan tamasulnya, persamaannya. Jadi, ini adalah perkara yang mana penulis ini sedang menerangkan kepada kita. Apabila kita nak melakukan jual beli jenis sama dengan jenis sama, maka diwajibkan kita meyakini akan persamaan jenis ini tersebut. Kalau dia jenis ini yang sama. Kalau sekiranya kita tidak mengetahuinya, tidak dibolehkan kita melakukan jual beli. Maka jalan keluarnya seperti mana kita mengatakan adalah dengan menggunakan wang. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.